5 minus 3, 1, 6. 9. 7 minus 4, 1, 4. 8. 8, 1 minus 5, 2. 6. 6 minus 3, 1, 1. 5. 4, 3 minus 6, 4. 5. 6, 1 minus 4, 1. 4. 5 minus 1 minus 2, 6. 8. 6, 2 minus 4, 3. 7. 1, 6 minus 4, 2. 5. 8 minus 6, 3, 1. 6. 6 minus 4, 1, 3. 6. 9. Minus 4, minus 1, 2. 6. 6, minus 3, 1, 3. 7. 7, minus 6, 4, minus 5. 0. 4, 2, minus 1, minus 2.